Tak medium, easy. Easy. Team deathmatch. Amok punya team bot. Amok punya team. DCT, team deathmatch. Kalau tu saya tengok sebelah tu, server name. Server name ialah 28766. Ifan dah join. 766. Ifan team lain. Ifan ke team Ahmad, Ahmad kena destroy Ifan. Tak, server 28766. 26. Okay, cepat. Ifan, kau berani. Kau berani, Ifan. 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 Hello. Hello. Kenapa Ifan tak serang saya? Oh. Syami ngamat tim. Jamat tim dengan Ifan lah. Kau tak boleh tim dengan Ifan. Atau boleh tengok Ifan dah, dah penuh tempat tu. Sebab dah penuh dengan bot. Bot ni komputer. Ifan leave balik. Biar Mak buat. Kali ni tak ada bot langsung. Player. Dah. Dah, Mak dah buat dah. Mak tak ada lawan siapa sebab tak ada orang. Team deathmatch. City team deathmatch. Itu je. Server name macam biasa. Server lain. Server name lain. 26987. Password BLA. Server name 26987. Ifan dah masuk. Ifan tukar team kan? Ifan switch Ahmad, team. Ahmad. Yeah. Apa? Server name? Server name? Nah, saya tak dengar lepas Ifan cakap. City Deathmatch. Server name 26987. Apa? Laju no. 26987. Awak tulis kat chat. 26887. Ah, betul. Dah tak tulis dah. Ifan, mana Ifan? Ah, takkan serang. Jangan. Jangan buat amat, jangan paksa amat serang. 87 kan apa? Ha ah. Amat kau serang, Ifan. Kau nak serang. Okey, amat. Awak berani. Sami dah masuk. Sami team 8. Hello. Ifan no, macam tu je. Sami, hello. Sekarang ni Ifan main sorang je. Oh my god. Abang, kita kena bunuh Ifan. Kita kena bunuh Ifan. Amai manhunt. Ifan bunuh adalah Ifan. Tu. Serang Ifan. Serang Ifan. Berarti Ahmad je sorang-sorang. Ahmad dah ada barang-barang Ahmad, yang boleh. Ahmad! Kita menang! Tak apa, dia ada balik. Ahmad nak pergi kat dia. Ifan, Syami jangan kacau. Ahmad akan lawan Ifan. Face to face. Ahmad tak balik lah. Tinggi lah. Oh. Syami jangan. Biar Ahmad lawan Ifan face to face. Ifan, lawan saya. Boleh tak kena? Go! Dapat Ifan! Ya, kenapa dia punya kawan ni? Patutnya Ahmad, Syami, Syami boleh ke switch team? Mesti Ifan je kena. Switch team? Boleh ke? Kami tak boleh switch team! Cuba left balik. Syami left atau rejoin. Leaf. 26 kan? 20. 26, 9, 8, 7.
Ipan. Ipan ni paling bos. Mana Ipan? Kita letak atas ni. Kali ni sambil kita tengok, sambil tim satu. Kalau switch team ni ditulis merah, sambil kita tukar. Sambil kita tukar switch team sampai yang warna biru. Kenapa sambil tukar jadi, balik jadi apa punya team? Am tak tahu. Sekejap. Dia amat lift. Sambil nak main seorang ke tak nak? Seorang, betul. Okey, sekejap amat lift balik, patut tak rejoin. Amin saya? Amat yang amat dengan Ipan lah. Jangan Syami, sorang-sorang. Hai Ipan! Hayo! Hai Ipan! Hai Ipan! Hello Ipan! Hello Dream! That's not Dream. Ada join. Kenapa robot kau ni nak guna aku ni? Kau takkan nak guna aku. Ipan, kenapa orang masih tim kami? Kena exit balik. Kau switch team aja. Hello. Come back ya, my little sweetheart. Syami dah kenapa? BLA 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 bla. Leave balik. Amat akan create baru supaya Ifan ngamak oleh team. Leave. Siapa leave? Saya. Semua orang. Semua leave. Semua. Syami leave. Okay. Amat akan buat baru. Sekali ni PVP asul. Okay. Sama je password blah. PVP asul dengan Siti. Itu je. Blah, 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 blah. Apa nak siapa ni? Satu. 99. 99. 59. Dah. Okey. Dah masuk. Okey, ya. Ipan tempat lain. Ipan tim biru. Amat boleh atau suci. Syami tim Amat balik. Hayo. Tak tahu hari tak timai. Dia belum tak kasi Ipan lah Amat dengan Ipan. Syami. Okay. Tak apa, Ipan kan ada kawan juga. Dia ada kawan kan? Robot. Tengok tu. Amat senang je nak bunyi Ipan buat. Ambush Ipan. Ipan jaga je base tu. Tak ada orang pun akan kacau. Hello. Oh my god. Hey, robot. Hello. Ni robot Ipan ni. Hello Ipan. Sukanya nanti mak pun suka kalau Ipan gerak-gerak. Ipan pergi ke tepi. Syami. Syami. Cepat Syami. Ipan kat base kita. Sekarang dia. Oh, dapat Ipan. Bom. Siap masa Ipan punya team ada pandai balik bom. Ipan boleh tak bunuh saya? Ipan bunuh saya. Ipan? Bunuh saya. Ipan?
Jangan awak berani, nanti saya timbuk awak. Berani, Ifan. Saya nak tukar pisau saya lah. Saya nak cari tempat. Saya nak tukar pisau. Amat akan tukar pisau yang paling kuat. Ami bawa my friend. My bomb mama. Let's start our fight. Hello. Itu Ifan punya buat. Guna ni je minigun lebih senang. Ambush je Ifan. Tak boleh. Serang Ifan je. Tak payah buat apa-apa. Serang je dia. Serang je Syami. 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 Serang je. Syami kena. Amat di Amat ada shield. Ha. Eh, kita pula. Amat dah kalah dah. Oh. Amat kena dia diam. Dah lah. Habis lah. Amat punya bateri dah low. Bye. Video akan habis. Bye. Nampak, nampak, nampak. Go, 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 go. Cepat, cepat. Go, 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 go. Cepat, cepat. Go, go. Go, go, masuk. Ada, ada, ada. Amin ni, amin ni. Ya. Cepat. Ada, ada. Ada. Cepat, cepat. Go. Go, go. Bom tank. Bom tank. Bom tank. Bom tank. Ingat tau, kita tengah rekod. Kita tengah rekod. Kami polis man. Yeah. Eh, belakang tak ada orang lagi. Sekejap, Amat guna Amat isin. Cepat. Oh my god, tan. Ni macam nak die. Cepat, cepat. Ya, lupa nak guna ini kan Amat. Tak guna pun. Okay, mati semua. Ifan jaga sebelah sana. Syami, Syami, Ifan jaga sebelah sana. Jaga sebelah ni. Plan, plan, go. Ambil ni, ambil ni. Kena strategi dulu. Cepat, cepat. Oh. Cepat, cepat, faster. Kalau korang dah siap, kena dekat Amat pula. Apa ni ni buat sangat ni. Syami, patah balik. Syami, heal, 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 heal. Heal, heal. Ifan heal Syami. Kau sama tadi heal, salah sendiri. Bawa yang tak bawa. Okay, cepat. Go, go, go. Satu robot Syami tengah uruskan. Eh, sama robot Syami pun satu. Dua. Ini apa? Ini apa? Halo. Ini apa punya robot? Ini apa punya robot yang ada minigun dengan bazooka. Ya, ada missile dengan bazooka. Siapa nyanyi tu kat belakang background tu? Ifan okey ke tu? Ifan dah nak kalah dah tu. Ifan pergi heal. Ifan! Heal mati. Tak boleh gitu. Tembak, tembak, tembak. Tembak, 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 tembak. Tarik dia orang je, tarik dia. Bok. Ah, Syami, Syami pergi. Dia setiap dia orang pergi tempat lain. Jom, ikut sini. Ikut, ikut. Nanti dia orang jauh sikit daripada kita punya base. Oh my god. Cepat, cepat, cepat. Sekejap. Kau Amat akan mati sekarang. Sekejap. Amat akan mati sekarang ke? Sekejap eh. Oh, Amat dah mati. Dah. Fun. Bye-bye.
Nanti dah setiap satu round ni upgrade, kalau ada, adakah ada banyak point tu nanti upgrade senjata. Orang tak payah upgrade. Ni. Alisha, Alisha pula. Sami. Sebelah ni. Cepat. Kenapa Alisha? Ahmad dah nak kalah, Dah kalah dia. Tak sempat pun nak kena revive ke. Tak sempat nak revive. Dah kalah ke dia orang ke ada lagi? Ada banyak gila kot. 300. Banyak ni kat sini. Ada banyak lagi kat sini ni. Dekat tempat Ipan ada banyak kat Ipan tu. Ada orang guna flame flower. Tolong. Sekejap kalah kau apa jadi? Ambil ni. Ipan. Oh. Kau diam lah. Adik. Lu nak mati masih, you nak mati. Nak tukar kamu punya minigun buat dia punya damage satu je tapi dia ada banyak peluru, itu je. Baik pilih roket. Alisha. Yeah.